air Zam-Zam. Yang keempat, yang kelima, ikutlah baiknya. Sebab apa air yang pertama air keluar daripada tubuh? Mana-mana cecair yang keluar daripada tubuh Muhammad, cecair itu tidak dianggap kotor, bahkan dia ada kelebihan dia sendiri. Satu hari Nabi berbekam. Nabi suruh sahabat pergi buang darah yang Nabi berbekam. Apa yang sahabat tu buat dengan darah Nabi? Sahabat tu telan darah Nabi. Nabi tanya, "What have you done with my blood?" Kadang lagi telan. Dia sebut kata aku telan. Nabi sebut siapa-siapa yang ada darah aku dalam tubuh dia, diharamkan api neraka ke atas tubuhnya. Air mata Nabi, darah Nabi, peluh Nabi, hingga Nabi, air ludah Nabi, air bekas berwuduk Nabi, air kencing Nabi, air yang keluar daripada celah jari jemari Nabi ketika peristiwa mukjizat yang sangat agung, sangat besar. Tentera-tentera Islam boleh minum air daripada air yang Nabi letak tapak tangan dia. Ini semua air yang paling hebat sekali yang disebut dengan istilah bainal asabi', di celah jari jemari Nabi, berkait dengan Nabi Muhammad. Itu baru tengok Nabi Muhammad, tidak melihat lagi kepada siapa yang mencipta Nabi Muhammad, iaitu Allah Azza wa Jalla. Baru kita bicara nikmat dalam syurga, baru kita bicara nikmat penglihatan. Jam pukul 9 dah kena stop tu anda. Tak bicara lagi tentang nikmat pendengaran dalam syurga. Dengar daun-daun kayu bergeser bila ditiup oleh angin. Daun kayu bergeser sesama mereka dalam hadis sebut mengeluarkan bunyi yang sungguh merdu. Baru daun kayu. Tak dengar lagi bidadari menyanyi. Nyanyi lagu apa Ustaz? Ikut dia lah nyanyi lagu apa? Kau nyanyi lagu kosong, kosong. Baru dengar bidadari. Belum dengar lagi isteri orang beriman. Kerana isteri orang beriman dia senantiasa lebih hebat berbanding bidadari. Baru dengar isteri orang beriman. Tak dengar lagi Nabi Daud alaihissalam baca kitab Zabur. Kan Nabi Daud di antara kelebihan yang Allah bagi pada Nabi Daud, dia mempunyai suara yang sangat merdu. Dia baca kitab Zabur, air sungai yang mengalir boleh berhenti daripada mengalir. Tuan-tuan boleh bayangkan. Burung yang terbang boleh terjelepuk jatuh ke tanah. Sebab burung ni dia terbang, dia buka sayap baru dia boleh terbang. Dia dengar suara Nabi Daud, terlupa lekibah sayap jatuh. Terpenuh. Baru dengar suara Nabi Daud, tak dengar lagi suara Nabi Muhammad membaca Al-Quran. Baru dengar Nabi Muhammad baca Quran, tak dengar lagi Allah Azza wa Jalla yang sendiri membacakan kalamullah. Saya tutup kesimpulan kuliah pada malam ini sebagai bagi pencerahan sikit pada kita. Nabi Muhammad antara lebih-lebih Nabi Muhammad. Usah nak banding Nabi Muhammad dengan orang biasa. Nak banding Nabi Muhammad dengan Nabi-Nabi, Rasul-Rasul yang lain pun lebih Nabi Muhammad. Saya sebut tadi, tuan-tuan mengaji dalam kitab sejarah, kitab sirah Nabi-Nabi, Rasul Nabi suara merdu adalah Nabi Daud. Nak tanya malam ni, di antara merdu suara Nabi Daud dengan merdu suara Nabi Muhammad, suara siapa lagi merdu? Merdu suara Nabi Muhammad. Di antara hasil Nabi Yusuf alaihissalam yang dikenal dulu dalam sirah. Bukan kata Nabi Yusuf tak hesab, tapi nak banding hesab Nabi Yusuf dengan Nabi Muhammad, siapa lagi hesab? Nabi Muhammad lagi hesab. Kalau level Nabi Yusuf tu, wanita-wanita bangsawan boleh terpotong tangan, terpenuh tengok Nabi Yusuf. Takkan manusia tak terpenuh tengok Nabi Muhammad. Orang soal, habis tu Ustaz, kalau Nabi Muhammad, kenapa ada lagi orang tak beriman dengan Nabi? Ada lagi orang benci pada Nabi Muhammad? Saya jawab, orang yang benci ukur pada agama, dia senantiasa ada. Tak kira siapa yang duduk depannya. Nabi Isa, dia lahir-lahir, dia mengucap, dia lahir-lahir, dia berkata-kata. Ketika bayi, masa berkata-kata ketika bayi itu di hadapan manusia yang ramai, adakah manusia beriman tengok Nabi Isa boleh berkata-kata? Sebab apa? Sebab manusia mempunyai sifat angkuh, sifat sombong. Nabi Rasul yang mempunyai kerajaan yang luas, kerajaan yang begitu besar, menguasai jin, angin, binatang-binatang, tumbuh-tumbuhan, iaitu Nabi Allah Sulaiman.
Sampai jin kalau dengar nama Nabi Sulaiman pun dia takut. Ada doa Nabi Sulaiman, Allahumma adkhilna fi suri Sulaiman wa malaka Sulaiman minal masyriqi. Itu doa orang yang belajar bab Islam. Itu yang kita sebut pada budak-budak kalau ada buat majlis kempen berkemah dalam hutan, orang tua aja anak kencing buang air, minta dengan tok nenek, dia kata. Jin tu jawab bila masak dia tok nenek ni, dia kata. Baca doa salamun ala Sulaiman fil alamin. Doa Nabi Sulaiman yang ulama ajar, insya-Allah tak kena gangguan. Doa tu saya sebut sekali je, tak ulang dua kali. Mana salih dapat, mana tak salih. Kalau nak saya sebut lagi, belanja ke channel dua kopi baru saya. Ulang sekali lagi. Salamun ala Sulaiman fil alamin. Pendek je. Sejahtera ke atas Sulaiman sekalian alam. Untuk pada sekalian alam. Nabi Sulaiman dia adalah seorang nabi. Dia juga adalah seorang rasul. Bukan sekadar nabi, seorang rasul. Dia juga adalah seorang manusia yang Allah mengurniakan, memberikan kepadanya wilayah pemerintahan yang begitu luas. Sampai dalam sejarah tamadun manusia ada 4 orang yang paling berkuasa atas dunia disebut dalam sejarah. 4 manusia yang berkuasa atas dunia, 2 daripada mereka beriman, 2 daripada mereka kufur kepada Allah. 2 yang beriman, salah seorang Nabi Allah Sulaiman. Sebab tu Nabi Sulaiman dalam sejarah dia tidak dikenali dengan nama Nabi Sulaiman. Nabi Daud alaihissalam adalah seorang nabi, seorang rasul, juga seorang pemerintah, tapi orang tak panggil Nabi Daud dengan gelaran Raja Daud. Tapi Nabi Sulaiman orang mengenali dia dengan gelaran Raja. Raja apa Ustaz? Raja kamu? Tidak, Raja Sulaiman. Orang mengenali Nabi Sulaiman dengan nama gelaran Raja Sulaiman. Walau dia Nabi, dia Rasul. Nabi Daud juga adalah raja. Tapi kenapa tak panggil Raja Daud? Sebab pemerintahan kepada Nabi Allah Sulaiman terlalu hebat, terlalu besar. Hebat, luas, besar pemerintahan Nabi Sulaiman. Mana lagi besar dengan pemerintahan kerajaan Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Besar, luas dan lebih hebat kerajaan yang diperintah oleh Nabi Muhammad. Dalil di mana? Nabi Sulaiman dia wafat habis era pemerintahan dia. Nabi wafat hari ini. Kita beriman pada siapa? Sampai dunia ni kiamat, Nabi tetap di hati orang-orang yang beriman. Quran sebut tutup wa rafa'na lakal dhikra. Kami angkat bagi engkau kedudukan kami. Maka Nabi Muhammad adalah satu nama yang mana nama itu tidak pernah padam daripada jiwa orang-orang yang beriman pada Nabi Muhammad. Walaupun Nabi Muhammad wafat 1400 tahun. Betul ke tidak? Betul. Nabi Sulaiman wafat, habis cerita dia. Naik Nabi lain, ganti dengan Nabi lain. Nabi Muhammad wafat 1000 tahun dah. Tapi orang yang berada tetap melakukan, menyebutkan Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Saya rasa cukup sekadar itu tuan-tuan bicara dengan tuan-tuan pada malam ini. Mudah-mudahan yang kita sebut jadi manfaat kepada kita. Mohon maaf terkasar bahasa, terlebih bicara. Saya terima kasih kepada rekan kita saya datang kuliah. Terima kasih pada ayah-ayah dan ibu-ibu kalau ada kata-kata yang terkasar itu. Minta maaflah ada boleh. Baik, ini ada satu soalan. Ini tanya, apa hukumnya cetak baju yang mempunyai kalimat Allah dan ayat suci Al-Quran seperti di bawah? Apa yang ada terbawa? Tertulis kat sini la ilaha illallah Muhammadur. Harap dapat terangkan dengan lebih jelas sebab kepakaran saya mencetak baju. Dia ni orang yang cetak baju. Dia tanya apa hukum pada baju itu tertera kalimah yang sebut sini kalimah la ilaha illallah. Dia tertulis kalimah Al-Quran. Baik, saya jawab berdasarkan kepada apa yang saya tahu. Nak cetak letak ayat Quran pada pakaian para ulama disebut pada kaedah berhati-hati jangan tulis ayat Al-Quran. Dikhawatiri takut-takut baju tu bila kita buka, kita letak pada tempat jadi pinja apa, letak. Sebab dia ayat Quran, dia letakkan pada tempat yang tidak sepatutnya. Takut-takut kalau kita orang yang berhati-hati boleh jaga, memang kata confirm boleh jaga, tak ada masalah. Tapi adakah memang kita yakin kita boleh jaga selama mana baju tu ada? Maka takut-takut kita terlupa lalai, maka tak payah letak ayat Quran. Tetapi sebaliknya letaklah surah ke berapa, kemudian letak ayat ke berapa.
kemudian buat terjemahan. Terjemahan itu sama ada dalam bahasa Melayu tu ataupun dalam bahasa Inggeris. Ada pun letak tulisan Arab ayat Quran kata ya ayyuhallazina amanu taqullaha haqqa tuqatih. Para ulama sebut kat sini bimbang berlaku benda-benda demikian. Kalau pada bab telefon orang jadikan apa nama ni renteng ni, bila kita orang telefon kita renteng tu keluar daripada ayat Quran. Di situ pun ada teguran daripada para ulama. Dia kata nak buat renteng boleh, tapi pastikan kamu angkat bila mana ayat Quran tu sudah dibaca sampai habis. Jangan pula baru wallazina na'a bukan. Hello, ayat tak habis. Dah? Jadi takut mempermainkan. Jadi maksud tidak sempurna. Tapi kalau nak letak kena biar wal asri innal insana lafi khusr sampai akhir wa tawassaw bil wa tawassaw besok baru boleh angkat. Tapi ada pun orang ingat senantiasa ingat macam tu. Mudah-mudahan tak payahlah. Baik, satu. Pada bab kalimah la ilaha illallah Muhammad Rasulullah, ada orang buat cetak pada baju letak kalimah ni. Dan macam saya sebut, boleh jaga seumpama dengan tu, tak ada masalah. Termasuk juga bila ada pakaian yang tertera kalimah Allah, kalimah Muhammad gini, bila kita nak masuk tanah juga. Sebab apa? Sebab boleh mencemar tentang kalimah ni. Maka berhati-hatilah. Mudah-mudahan Allah Ta'ala kurniakan kefahaman pada kita. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Allahumma rabbana zidna ilman nafi'an warzuqna fahman wasi'an. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa sallam. Walhamdulillahi rabbil alamin. Taqabbalallahu minna.